A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Bersama dengan saya lagi Ustaz Suhail Lajimin dalam Tazkirah Ringkas. Hari ini saya akan memperkatakan satu tajuk yang amat besar, yang amat penting untuk setiap umat Islam, yaitu tentang haji dan umrah. Ya, haji dan umrah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apakah yang dimaksudkan dengan haji? Apakah hukum dan dalil haji dan umrah ini? InsyaAllah kita umat Islam, jika berkemampuan, ada duit, ada kemampuan kesehatan tubuh badan, dan ada semualah dipermudahkan ke Mekah, ya, untuk menunaikan haji dan umrah ini, kita diwajibkan, insyaallah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, maksud haji dan umrah. Haji adalah tujuan dan maksud. Okay? Dari segi bahasa istilah, tujuan dan maksud. Haji ini tujuan dan maksud. Ya, manakala umrah pula bermaksud dari segi sudut bahasa adalah ziarah. Haji dari segi istilah, tuan-tuan yang dirahmati sekalian, mengunjungi Baitullah, Baitullah Al-Haram pada bulan-bulan haji untuk mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syarat tertentu. Saya akan bacakan nanti apakah syarat-syaratnya. Manakala umrah pula adalah mengunjungi Baitullah Al-Haram di Mekah, di Mekah saja pada bila-bila masa. Umrah ini bila-bila masa untuk mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya, ya. Hukum menunaikan ibadah haji dan umrah adalah wajib sekali seumur hidup bagi setiap individu yang mukallaf dan berkemampuan. Berkemampuan nanti saya akan ceritakan selepas ini, ya. Dalil naqli haji dan umrah firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Surah Ali Imran ayat 97, yang bermaksud, dan Allah Subhanahu wa taala mewajibkan manusia mengerjakan ibadah haji dengan mengunjungi Baitullah bagi sesiapa yang mampu sampai kepadanya. Macam kita di Malaysia, di Sabah khususnya, sekarang saya berada di Ranau, Sabah. Tuan-tuan, mampukah kita ke sana? Kalau ada kemampuan, insyaallah. Kemudian dan sesiapa yang kufur ingkar kewajiban ibadah haji itu, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya, tidak berhajatkan sesuatu pun daripada sekalian makhluk. Allahu akbar. Ibadah haji ini disyariatkan pada tahun disyariatkan, maknanya disuruhlah. Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh umat Islam ini disyariatkan, tuan-tuan, ya, pada tahun kelima hijrah, bulan-bulan hijrah. Bulan-bulan haji pula ialah Syawal, Zulkaidah 1 hingga 13 Zulhijjah lah. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, syarat wajib haji dan umrah ini. Syarat wajib haji dan umrah, pertama sekali Islam. Islam yaitu tidak wajib kepada orang kafir. Yang kedua, baligh. Yaitu tidak cukup umur, tidak wajib haji bagi kanak-kanak. Tuan-tuan, ada anak-anak kita yang pergi haji, ya. Pergi haji, tuan-tuan. Nampak kan? Pergi haji kan, pergi haji. Tapi umur budak itu tidak dia sampai baligh. Tidak dikira haji, ya, ataupun umrah. Dia cuma ibadah lah. Ada ibu bapa yang kaya kan, dia bawa anak kan, Kemudian syarat yang ketiga adalah berakal, tidak wajib haji kepada orang yang gila, disahkan gila. Allahu akbar. Yang keempat adalah merdeka, tidak wajib kepada golongan hamba. Yang merdeka, bukan hamba. Ya. Yang keempat adalah berkemampuan, istita'ah. Istita'ah dalam Quran tadi itu ialah yang mampu dari segi kesehatan, sehat tubuh badan, ya. Kalau cacat, tuan-tuan, boleh ke tidak? Boleh kalau dia mampu badan dia. Boleh. Perjalanan, tuan-tuan, mungkin untuk haji ini 32 km. Jalan kaki. Allahu akbar. Tapi tidak tahu sekarang, bukan ada yang kena tolak dan sebagainya lah. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati sekalian, ada segi sudut keuangan. Duit RM2, RM2 kalau ada duit lah, RM2.
dan juga keselamatan. Untuk ke sana, saya telah membaca tentang yang haji, yang pergi haji dulu naik kapal, bukan kapal terbang, tapi kapal ya. Bila sampai di Jeddah, perempuan ditinggalkan satu tempat yang mana tidak bersih dan sebagainya. Keselamatan. Kemudian untuk berjalan ke Mekah itu risiko untuk dirompak dan sebagainya, malah ada yang mati. Tuan-tuan puan yang dirahmati sekalian, ciri-ciri kemampuan istata'ah di sini ialah cukup perbelanjaan untuk mengerjakan haji, untuk pergi mengerjakan haji dan umrah, pergi dan balik. Dan juga ada juga yang orang yang ditinggalkan itu seperti anak-anak, kan kita tidak bagi harta kan, untuk jurang, kemampuan di situ. Allahu Akbar. Yang kedua adalah syarat keperluan asas nafkah bagi orang yang berada di dalam tanggungannya. Nah, kita itulah pergi balik kita cukup, dan yang kita tinggalkan itu. Yang ketiga adalah mempunyai kendaraan dalam perjalanan, untuk perjalanan pergi dan balik. Pergi dan balik ada kendaraan, kendaraan bagus. Selamatlah, aman perjalanan pergi dan balik, dan juga badan kena sehat tubuh badan ya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, rukun haji tuan-tuan dan puan ada 6. Satu, mesti niat mengerjakan haji, sengaja sampai jadi satu tempat miqat, nama dia niat. Aku hendak menunaikan haji karena Allah Ta'ala, pakai pakaian ihram. Yang kedua ialah wukuf di Arafah, 3 tawaf di Ka'bah, 4 sa'i berada anak ya. Ini buat oleh mama Nabi Ismail, sa'i kan berlari anak lah. Yang keempat adalah tahallul, bergunting atau bercukur rambut, dan tertib pada kebanyakan rukun dan perempuan. Baik besar pahala orang yang mengerjakan haji ini. Niat di miqat dan perempuan, kita hendaklah tahu tentang niat di miqat. Miqat ini tempat, maksudnya tempat ya. Miqat ialah ketentuan tempat atau masa untuk berniat ihram saat ada haji ataupun umrah. Dia ada miqat lah. Dua ada jenis miqat ini. Satu zamani, satu makani. Satu masa dan satu ialah makani. Yaitu ada 2 jenis miqat, yaitu miqat zamani, yaitu ketentuan masa berniat ihram haji bermula dari 1 Syawal hingga masuk waktu subuh pada 10 Zulhijjah. 10 Zulhijjah ini hari haji ya. Kemudian tuan-tuan puan, yang kedua adalah makani, yaitu ketentuan tempat atau sempadan tempat untuk ihram. Kemudian 5 tempat miqat bagi penduduk luar Mekah, yaitu Zatu Iraqin, jemaah haji yang datang dari arah Irak, Zulhulaifah Bir Ali, jemaah haji yang datang daripada arah Madinah, Qarnul Manazil, jemaah haji yang datang dari arah Malaysia dan Asia Tenggara lah. Qarnul Manazil yang kita ni lah. Yalamlam, yaitu jemaah haji yang datang daripada arah Yaman. Dan yang kelima adalah Zuhfah, jemaah haji yang datang daripada Mesir dan Tunisia. Itulah dia punya tempat. Ada satu tempat lah miqat. Miqat zaman, makani. Menjauhi larangan ihram. Ada 13 larangan dalam ihram, meliputi aspek kecantikan, aspek wangi-wangian, pakaian, alam sekitar, dan hubungan seksual. Yaitu aspek kecantikan, larangan adalah menyapu minyak rambut, tidak boleh. Yang kedua, mencabut bulu atau rambut, memotong kuku, ya, ini semua laki perempuan. Berwangi-wangian sama ada pada pakaian badan atau menghidunya, tidak larangan lah, dia boleh pakai wangi-wangian dan sebagainya semasa menunaikan haji ihram ini ya. Ihram haram melakukan perkara ini, jangan buat begini. Itulah larangan Allah SWT. Laki dan perempuan untuk pakaian, memakai pakaian berjahit atau bercantum, larangan, tidak boleh. Lelaki tidak boleh memakai pakaian yang berjahit atau bercantum, tapi perempuan boleh. Perempuan tidak larang. Menutup kepala, macam kita kan lelaki kan tidak boleh tutup kepala. Gitu kalau lelaki ya. Jadi perempuan tutuplah, sebab dia tutup aurat kan. Menutup muka, lelaki tidak dilarang, tapi perempuan itu dilarang tutup muka dia. Kemudian memakai sarung tangan.
Tidak boleh pakai sarung tangan. Alam sekitar tidak boleh memburu. Masa ni berjalan tuan, masa ihram ini tidak boleh memburu. Laki dan perempuan memotong atau merusakkan tumbuh-tumbuhan pun tidak boleh. Hubungan seksual tuan perempuan, berkahwin, mengahwinkan atau wakil untuk menerima nikah pun tidak boleh semasa ihram ini. Masa itulah melakukan perbuatan merangsang syahwat tidak boleh. Persetubuhan antara istri dan suami istri pun tidak boleh. Larangan ya. Jadi bermalam atau mabit di Muzdalifah. Ya, saya bacain lah. Bermalam mabit di Muzdalifah, berada di Muzdalifah selepas setengah malam sebelum Zulhijjah hinggalah sebelum terbit fajar, melontar tujuh, kira 7 lah, anak batu di jamrah Kubra. Masa untuk melontar ialah bermula selepas 10 Zulhijjah. Bermalam mabit di Mina, berada di Mina pada malam hari Tasyrik 11 hingga 13 Zulhijjah. Melontar 7 anak batu di ketiga-tiga jamrah, jamrah Sughra, Wusta dan Kubra pada hari Tasyrik. Macam hari inilah hari kan Tasyrik kan. Melontarlah. Masuk waktu melontar ialah selepas azan subuh sehingga terbenam matahari pada 13 Zulhijjah. Kalau tempat kita ini Tasyrik lah. Sekarang ini haram berpuasa ya. Jadi perkara wajib umrah ialah 1. Niat ihram di miqat dan menjauhi larangan ihram yang setelah bagi tahu tadi itu. Amalan sunat haji dan umrah ialah mandi sunat ihram, dilakukan sebelum memakai pakaian ihram. Lepas niat mandi sunat ihram ialah nawaitu ghusla sunatil ihram lillahi ta'ala. Saja aku mandi sunat ihram karena Allah Ta'ala, semoga Allah Ta'ala. Basuh solat sunat ihram selesai makan pakaian ihram dengan sempurna, disunatkan melakukan solat sunat ihram. Lepas niat solat sunat ihram, usolli sunatul ihram rakaatain lillahi ta'ala. Saja aku solat 2 rakaat sunat ihram 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Lepas itu talbiyah, yaitu talbiyah adalah memperbanyak talbiyah selepas berihram. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata lakal walakal hamd la syarika lak. Allahu akbar. Lepas itu mengutip 7 batu di Muzdalifah. Kemudian umrah tiada, haji tadi ya, haji ada. Tapi umrah tiada. Yaitu mengutip 7 anak batu di Muzdalifah pada 9 Zulhijjah untuk melontar jamrah pada 10 Zulhijjah. Kecil je batu-batu dia lah. Solat sunat selepas melakukan tawaf. Saja aku solat tawaf lillahi ta'ala. Solat dilakukan di belakang makam Ibrahim. Makam Ibrahim bukan kubur Nabi Ibrahim, tapi makam dia punya tapak kaki Ibrahim. Perbezaan antara haji dan umrah ialah haji pada bulan haji saja, umrah bila-bila masa. Haji melontar 7 anak batu di ketiga jamrah. Tapi kalau umrah siapa yang pergi melontar. Kalau haji bermalam di Muzdalifah, umrah tidak bermalam di Muzdalifah. Kalau haji bermalam di Mina, tidak bermalam di Mina. Kalau haji melontar 7 anak batu jamrah umrah. Kalau umrah tiada melontar anak batu jamrah umrah. Dan jenis haji ada 3 jenis: haji ifrad, haji tamattu dan haji qiran. Haji ifrad ini mengerjakan haji dahulu kemudian mengerjakan umrah pada tahun yang sama, ya. Tamattu ialah mengerjakan umrah dahulu pada bulan haji kemudian mengerjakan haji pada tahun yang sama. Haji qiran berniat mengerjakan haji dan umrah serentak. Misalnya terus serentaklah. Ya, garis masa untuk haji tamattu ialah 6 Zulhijjah. 6 Zulhijjah berihram umrah, melaksanakan umrah tamattu kan. Kita buat umrah dulu baru haji kan. 7 tidak apa-apa. 8 berniat ihram di Masjidil Haram dan meninggalkan larangan ihram haji. Kalau orang yang berada di Mekah ni kan, kalau di Mekah ni dia punya situlah. Dia punya ihram. Jadi dia punya pakai ihram di Mekah ajalah. Okey. Kemudian tidak boleh meninggalkan larangan ihram haji. 9 wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah itu tiada haji tanpa wukuf di Arafah. Tuan-tuan, kebaikannya wukuf Arafah ini ada gambaran tentang padang mahsyar ya.
banyak manusia berada di situ. Allah Akbar. Sambil berzikir kepada Allah Taala, kampunanlah. 10 Zulhijjah, ini hari haji lah, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah khumrah, bersyukur ini kasih gunting rambut lah. Tawaf, ifadah dan sa'i. Okey, kemudian 11 12 hari tasyrik ini melontar di ketiga jamrah. Yang melontar jamrah. Ambil batu mengumpan 7 kali lah. So, itu gambaran gambaran melontar membaling iblis. Melontar di ketiga jamrah bermalam di Mina. Cara melaksanakan haji tamattu pula ialah tamattu tadi yang buat buat umrah terus haji. Ialah niat ihram, wukuf di Arafah, bermalam di Muzdalifah, kemudian keempat Mina, di Mina melontar jamrah dan bermalam, melontar jamrah dan bermalam, kemudian yang kelima di Mekah tawaf, di Mekah sa'i kan berlari, kemudian gunting rambut, cukur rambut lah. Tertib. Jadi hikmah haji dan umrah ialah dari segi rohani. Satu, menghapuskan dosa dan meraih ganjaran syurga. Tuan-tuan, orang yang mengerjakan haji dan umrah ini dapat ganjaran syurga lillahi ta'ala. Haji mabrur. Masya Allah. Kemudian yang kedua, sosial, saling mengenali sama umat Islam walaupun berbeza bangsa dan negara. Politik, menzahirkan kekuatan umat Islam. Dakwah, menyemarakkan perkembangan dakwah Islam di seluruh alam. Dan ekonomi, meningkatkan taraf hidup umat Islam dengan wujudnya berbagai aktivitas ekonomi di sanalah. Jadi itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.